Minta petua untuk hilangkan batuk. Cara nak hilangkan batuk ni banyak cara. Pertamanya ambil madu, sudu, jangan guna sudu besi, sudu plastik. Ambil asam lima, kerak sikit, lima nipis tu. Atas madu, isap dengan sudu tu, isap slow-slow biar dia turun. InsyaAllah hilang. Ataupun ambil kicap manis tu, sudu, perah asam lima, kemas kicap tu slow-slow. Ataupun ambil gula batu dengan biji selasih, bubuh air, rendai semalam gembungkan dia, tanjim dia panggil. Tanjim ni kita dedah kepada bintang. Oh jamil dulu letak lagu tu. Lepas tu pagi esok minum slow-slow, insya-Allah hilang batuk. Ataupun katak bawang putih. Kalau tak tubik sorok, katak bawang putih, so ya, kemas. Isap bawang putih. Jangan makan, isap. Isap kau tu getah dia tu.